Shall we begin? Let's begin now. Tu. Ha. Tengok tu. Ha. Oh, baby. Si baby, si you. Oh, handsome lah, Jackie. Ha, handsome. Ha. Handsome lah, Jackie. Ha, kakak. Tengok tu, mak duduk belakang, bukan duduk depan. Dia selalu nak duduk depan. Oh, ya. Jangan bully baby. Kau tariklah Syakina, Syaki. Dia tu gila, kau tariklah. Bang, jangan lah bang. Push. Syakina. Ah, you take out your dress, right? Ah. Ah. Hey. What? What? Oh. Oh.